ada ada setengah orang tu dia percaya pula pula pada mimpi pada si korang ya, ada setengah orang tu dia sudah bertunang dan nak kahwin dah sikit masa lagi tengah berapa pula saya nak kahwin dia dengan persiapan persiapan apa semua dapat dia pun isteri korang dia nampak perempuan lain dia kata okey awak bukan calon saya dia pop putus sebab dia kata dia mimpi nampak orang lain dan bagaimana pada, pada mimpi itu isteri orang susah kan Nah, sebab itu dah isi murah ini ya para ulama sependapat bahawa istikharah ini yang pertama ialah ketenangan hati yang diberi kepada kita ketenangan hati yang kedua ialah dipermudahkan urusan dan yang ketiga tu plus minus lah dan ada setengah ulama tu setuju bahawa mimpi itu termasuk salah satu tanda-tanda istiqoroh dan ada setengah ulama tu dia kata mimpi itu tak termasuk dalam istikharah seperti Imam Al-Qurtubi dia mengatakan bahawa Mimpi itu juga termasuk dalam isi koroh, Yang mana semakin benar seorang itu Semakin soleh seorang itu Semakin alam seorang itu Maka semakin benar mimpi dia Tetapi Asyik Asy'ari kata Mimpi itu tak ada kaitan dengan isi korah Sebab isi korah Kita nampak yang perempuan yang pertama sekali ialah Ketenangan hati kita Kita solat solat Kita hati kita Itu merupakan petunjuk pertama isi koroh. Yang kedua ialah dipermudahkan urusan Katakan, nampak susah nak kahwin Nampak, nampak ayah awal-awal kata Tak boleh kahwin Kena, kena belajar biar hati dulu Tapi bila kita isteri korang sekarang Dia buat hati InsyaAllah Kita akan sama-sama tolong ya. Dan itu berkat pada isteri korang Dipermudahkan urusan Dan mimpi ini yang plus minus lah Sebab itulah kalau mimpi Yang dalam soalan ini Dia mimpi, mungkin dia mimpi Dia nampak yang bekas Pasal yang dahulu tu Mimpi itu kadang-kadang boleh jadi mainan tidur Sebab kadang-kadang kita tak istirahat orang pun kita boleh mimpi Kata, -kata kita dah nak, nak selamat dah Tak istirahat orang pun boleh mimpi Mimpi si hari orang panggil Ada ya? kita tak istirahat orang pun mimpi juga Sebab itulah kata ulama Masa pendapat Yang paling kuat ialah Diberi ketenangan hati Yang kedua ialah Dipermudahkan urusan Mimpi itu Plus minus syar Semua ulama Sependapat yang mengatakan bahawa Mimpi juga termasuk dalam istiqorah yang mana semakin benar seorang itu semakin baik seorang itu maka semakin benar mimpinya dan ada juga ulama seperti Imam Syafi'i kata tak ada kaitan di orang dalam mimpi. Dan soalan yang kedua Assalamualaikum Ustaz Ustazah Saya bakal bertunang dan tidak lama lagi Saya sering berusaha untuk menjadi seorang yang lebih baik Di sisi Allah dan di mata pasangan saya Namun pasangan saya jarang berusaha untuk menjadi yang lebih baik Adakah kemungkinan dia bukan jodoh saya? Terima kasih. Kita nampak kat sini ya. Ada dua cara dah untuk kita kita berusaha kat sini. Yang pertama kita dah, tadi istifora. kita istiqorah. Kita istiqorah. Sebab istiqorah ni bukan sekali saja. Kita boleh buat banyak kali. Banyak kali, banyak kali. Dan ada satu kisah yang saya beritahu kat sini ya. Seorang wanita dia, dia dah nak hampir-hampir nak kahwin dah. Dia berjumpa dengan calon, calon suaminya yang sangat-sangat baik. Di matanya nampak baik soleh. Maka Dekat nak kahwin, dah bertunan, dah nak kahwin Sikit dah kahwin, maka tergerak di hatinya untuk isi koroh Dia pun isi koroh, kena pertama Tak ada mimpi apa-apa Isi koroh, kali kedua Isi koroh untuk kena ketiga Lepas dia pun koroh itu baru dah dapat satu berita yang mengatakan bahawa Bakal suaminya itu sebenarnya merupakan suami orang Jadi dia ni calon yang akan menjadi suami isteri kedua Bakal suaminya Itu hasil isi koroh Cuba kita istiqoroh, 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 istiqoroh. Yang mana Allah akan beri petunjuk kepada kita. Sama ada di jodoh kita ataupun tidak. Yang kedua ialah boleh kita berisik juga. Kita cuba berisik. Kita tanya siapa. Kita cuba cari yang kawan baiknya tanya dia macam mana. Solatnya macam mana. Kerjanya macam mana. Ya. Jadi hanya jaga solat ke jenis yang culas kerja ke. Jadi kita boleh berisik kat situ. Untuk kita tahu tentang peribadi sebenar. Calon yang kita, yang bakal guna kita itu. Zaman sekarang ni banyak persepsi masyarakat kapal sebelum nikah. Macam mana nak ubah persepsi ni? Setrusnya umur yang ideal sebagai doktor untuk berkahwin. Okey, kapal sebelum nikah. Kalau kita rujuk orang kebanyakan, mereka beri pandangan yang berbeza. Kalau kita rujuk Uh, para ulama maktabah mereka mungkin akan bagi pandangan yang berbeza Maka pilihan ya, kita nak rujuk orang kebanyakan ke, TV ke, majalah hiburan ke, kawan-kawan kita ke ataupun para ulama uh, Kita tanya diri kita Selama ni kita banyak rujuk para ulama ke, kita banyak rujuk rasa-rasa hati kita Kata Allah ya. Orang yang paling takut kepada adalah para ulama' Maka ulama ini paling sikit risiko bias dia, berat sebelah dia, ikut rasa-rasa hati dia. Sebab dia takut pada Allah. Apa kata ulama? Kata Profesor Sheikh Prof. Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Aku ingin ulang banyak kali apa yang selalu aku sebut. Aku tak memuji apa yang slogankan oleh orang-orang moden bahawa pentingnya bercinta sebelum menikah. Kerana hal itu sangatlah dekat dengan perkara yang berbahaya dan juga syubhah. Dan begitu juga pendapat imam-imam yang lainnya, jumhur ulama sedunia memang tidak memuji syariat ini. Seolah-olah trend terprobo ah zina Kalau kita uh, sebelum nikah Adik kita dah biasa buat perkara-perkara yang dekat dengan zina. Adik jangan terkejut kalau nanti adik dah nikah pasangan adik buat perkara yang sama. Kalau adik biasa call, SMS Pada urusan yang tak penting Dia nak tanya Semalam bapa awak pergi surau pukul berapa Tak penting kan? Tak penting tu Tak penting bagi adik Tapi jangan terkejut Kalau nanti suami kita ya, Dia pergi SMS anak darur lain pula Tanya bapa dia pergi surau pukul berapa Adik-adik yang akan sayang Allah SWT Adik biasa berpuasa kan? Biasa tak berpuasa? orang Islam wajib puasa Kalau suatu ketika ni adik puasa Tiba-tiba adik nak bangun Apa ni adik nak makan sahur tu uh, okay. Adik nak makan sahur tu ya Adik ngantuk sangat ni Lepas tu adik pun tertidur Adik tertidur tiba-tiba Tengok-tengok dah azan Dah azan Adik pun Tak apalah teruskanlah puasa sebab orang Islam Pukul 10 pagi rasa lapar Rasa lapar ni adik pun Teringat-ingat nak makan Itu dosa tak dosa? Teringat-ingat nak makan, dosa tak? Tak dosa, kita lah Kita lapar, ingat nak makan Tak dosa Tapi bila adik lapar, adik pergi dapur Kita tengok balik makanan sahur tu Adik pun uh, Hidu aroma dia Adik pun ambil air ni Main sedut-sedut, bukan nak tidur no. Nak main sedut-sedut je Kalau tertelan macam mana? Batal tak batal puasa? Ha, sebab adik dihampiri Ma yu adi ilal haram haram Apa yang kita pergi dekat awal-awal kepada perkara haram itu Ia boleh jadi haram Adik lambat lagi nak buka puasa kan? adik puasa dari um, terbit matahari hingga terbenam matahari 10 pagi lambat lagi terbenam Adik dihampir awal-awal Sedangkan adik tahu lambat lagi nak buka puasa Memang sangat bahaya Memang sangat dekat untuk jadi buka puasa Adik nikmatilah satu saat ya. Kita berpuasa syahwat Orang yang tak biasa berpuasa syahwat ini Dia tak akan dapat rasa nikmatnya berbuka puasa syahwat Sebab semuanya dah dirasa Semuanya dah dilalui Yang Rasa hamba, rasa bosan Itu antara cara Allah tarik nikmat Keberkatan bagi orang yang tak lalui jalan yang Allah redha jalan mujahadah Kata Al-Imam Hasan Al-Bana Kalau kamu kapal Ataupun bertunang 20 tahun sekalipun Kamu tak akan kenal pasangan kamu Sebab yang kita kenal itu adalah seorang tunang Ataupun seorang kapal Yang memang dia akan berlaku menjadi sehabis baik Ya Kalau kita kenal pasangan kita ni Dalam keadaan kita kenal Uh, buruk dan baik dia Kelemahan dia, semua kita kenal Tapi kalau kapal ni dia akan cuba berlakon Kita tak akan kenal dia yang sebenarnya Maka kenapa nak buang masa kapal lama-lama Ataupun bertunang lama-lama kan uh, Kita kahwin dan saling melengkapi uh, pasangan kita tu Okey, umur yang ideal untuk seorang doktor berkahwin Soalan ini ya, Adik kena tanya fatwa hati adik masing-masing sebab kondisi individu berbeza-beza bergantung kepada latar belakang dia, situasi family dia, restu mak ayah dia, pengajian dia dan sebagainya. Okey. Seterusnya.